Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya akan membentangkan projek tahun akhir saya yang bertajuk Analisis Kesalahan Tata Bahasa dalam Kerata Akbar bagi Parlimen Malaysia berdasarkan Analisis Tata Bahasa Pegangan Tujuan kajian adalah untuk mengkaji kesalahan tata bahasa dalam keratan Akbar bagi Parlimen Malaysia berdasarkan Analisis Tata Bahasa Pegangan Objektifnya ialah mengenal pasti kesalahan penggunaan tata bahasa dari segi tata bahasa pegangan, menyenaraikan setiap jenis kesalahan tata bahasa tersebut dan menjelaskan dan membetulkan bagi kesalahan yang telah dikenal pasti. Instrumen kajian yang digunakan ialah analisis teks. Saya telah mengumpulkan sebanyak 45 data daripada keratan akhbar rasmi di laman web Parlimen Malaysia yang dianalisis secara kualitatif deskriptif. Dalam menganalisis data, saya telah membahagikan kesalahan-kesalahan tersebut kepada tiga kategori utama iaitu yang pertama, ortografi yang melibatkan kesalahan tanda baca, kesalahan ejaan bahasa Melayu serta kesalahan ejaan kata nama khas. Yang kedua ialah kesalahan morfologi yang melibatkan kesalahan kata sendi nama, kesalahan kata kerja, kesalahan kata hubung dan kesalahan kata pemerik. Yang ketiga ialah kesalahan sintaksis iaitu kesalahan pendana wacana, kesalahan hukum DM serta kesalahan struktur ayat. Untuk mengumpul data, saya membaca dan meneliti kereta akhbar daripada laman web Parlimen Malaysia. Kemudian saya menganalisis teks tersebut untuk mencari kesalahan daripada ortografi, morfologi dan sintaksis dan akhirnya mengumpul semula kategori kesalahan dan masukkannya ke dalam bentuk jadual. Untuk menganalisis data tersebut, saya mengumpul dan menganalisis data kemudian mengklasifikasikannya, mengikut kesalahan dan membuat pembetulan bagi kesalahan yang dicumpai, kemudian membuat penerangan mengenai kesalahan dan pembetulan dan akhirnya membuat kesimpulan. Kesalahan tanda baca dapat dilihat dalam ayat 3 Hayu Tuanku, Daulat Tuanku. Penggunaan koma selepas tanda seru adalah tidak wajar kerana kedua-dua frasa tersebut merupakan dua ayat seru yang berdiri sendiri. Oleh itu ayat tersebut sepatutnya ditulis sebagai tiga ayat tuanku. Daulat tuanku tanpa koma antara kedua-duanya. Bagi kesalahan ejaan bahasa Melayu, kesalahan yang ditemui ialah mengira kehubungan yang sepatutnya menggunakan satu G daripada dua. Kesalahan ini berlaku kerana penggunaan awal men tidak tepat. Dalam morfologi bahasa Melayu, apabila kata dasar erat menerima imbuhan men, bentuk yang mula ialah mengerat bukan yang menggeret kerana erat bermula dengan huruf vokal. Ini menunjukkan pentingnya pemahaman terhadap perubahan fonem dalam proses penyembuhan. Kesalahan ejaan kata nama khas yang dijumpai ialah penulisan adun angka yang sepatutnya ditulis sebagai adun yang menggunakan semua huruf besar. Kataan adun merupakan kategori akronim yang terbentuk daripada huruf pertama pada setiap kata tersebut iaitu ahli Dewan undangan negeri dan ditulis dalam huruf besar sepenuhnya. Bagi kesalahan kata seni nama pula, dalam ayat bukan saja memimpin di waktu Dewan bersidang, kata di adalah tidak tepat. Mengikut tata bahasa pegangan, masa sepatutnya didarui oleh kata seni nama pada, bukan di. Jadi, pembetulan yang betul ialah bukan saja memimpin pada waktu Dewan bersidang. Bagi kesalahan kata hubung, dalam ayat Hamzah dilaporkan berkata pindaan perlembagaan itu. Kata hubung bahawa sepatutnya digunakan selepas kata berkata, pembetulannya ialah Hamzah dilaporkan berkata bahawa pindaan perlembagaan itu tanpa kehadiran kata hubung ini, ayat kelihatan tergantung dan hubungan antara klausa menjadi kurang jelas. Bagi kesalahan kata pemberi, dalam ayat kerana ia adalah bahasa kebangsaan, perkataan adalah boleh digugurkan dan ditulis sebagai kerana ia bahasa kebangsaan tanpa menjelaskan makna. Pengguguran sebegini biasanya diterima dalam penulisan formal yang mengutamakan gaya bahasa yang ringkas dan padat. Kesalahan kata kerja dapat dilihat dalam ayat pelantikan ini adalah satu langkah penting. Dalam kes ini adalah bukanlah kata kerja penuh dan tidak boleh berfungsi secara sendiri untuk menyatakan hubungan antara subjek dan pelengkap. Kata yang lebih tepat ialah merupakan iaitu kata kerja tak transitive berpelengkap. Maka bentuk ayat yang betul ialah pada ketika ini merupakan satu langkah penting. Kesalahan penanda wacana dapat dilihat dalam ayat justru Johari berkata perkataan justru tidak sesuai digunakan kerana ia biasanya hadir dalam ayat kesimpulan atau untuk menunjukkan natijah. Dalam ayat ini justru digunakan untuk memulakan tindakan ataupun respon seseorang bukan rumusan. Maka perbetulan yang tepat ialah oleh itu Johari berkata kerana oleh itu lebih sesuai untuk menghubungkan idea sebelumnya dengan kataan yang menyusul. Kesalahan hukum DM dapat dilihat dalam frasa pegawai tuan. Susunan ini meniru struktur bahasa Inggeris seperti officer in charge yang mengikut urutan menerangkan diterangkan. Dalam bahasa Melayu, susunan yang betul ialah diterangkan dahulu. Jadi frasa itu perlu ditulis sebagai tuan pegawai. Kesalahan struktur ayat dapat dilihat dalam ayat ada yang dilontarkan itu boleh disambung eksekutif. Ayat ini tidak lengkap kerana tiada penerangan jelas tentang siapa pelakunya. Bentuk yang lebih tepat ialah ada yang dilontarkan itu boleh disambung oleh pihak eksekutif. Penambahan frasa oleh pihak penting untuk menjelaskan pelaku dan menjadikan ayat lebih gramatis serta tepat dalam konteks penulisan rasmi. Kajian ini mengenal pasti 45 kesalahan tata bahasa dalam laporan rasmi Parlimen Malaysia dari tahun 2021 hingga 2024. Kesalahan ini diklasifikasikan kepada tiga kategori iaitu ortografi, morfologi dan sintaksis selari dengan objektif kajian. Dapatan membuktikan bahawa kesalahan bahasa turut berlaku dalam media rasmi bukan hanya dalam kalangan pelajar dan ini boleh menjejaskan kefahaman serta credibility penulisan. Semua pembetulan dirujuk kepada tata bahasa Dewan 2008. Kajian ini juga berbeza daripada kajian selepas seperti oleh Siti Khadijah yang fokus pada pelajar kerana ia membuka ruang baru dalam kajian penulisan institut rasmi. Kajian ini mengenal pasti 45 kesalahan tata bahasa dalam akhbar parlimen merangkumi ortografi, morfologi dan sintaksis. Kesalahan dibetulkan berdasarkan tata bahasa pegangan. Dapatan menunjukkan media rasmi juga terdedah kepada kesilapan bahasa. Kajian ini memberi sumbangan baru dalam penyelidikan linguistik dan berguna untuk media, pendidik serta pembuat dasar.